Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Kita lihat perbahasan kita hari ini masih lagi berkenaan dengan kisah pembinasaan kaum Thamud. Ya. Allah berfirman dalam surah An-Naml ayat 50 sampai 53. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ومكروا ومكرنا ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ini dalam surah An-Naml ayat 50 sampai 53. Masih lagi berkenaan dengan pembinasaan kaum Thamud. Dan mereka yang membuat tipu daya, mana kaum Thamud tadi buat tipu daya terhadap Nabi Saleh alaihi salam. Dan kami pun menyusun tipu daya, kata Allah. Jadi maksud Allah membalas tipu daya mereka. Yang mereka tidak sedar bahawa tipu daya mereka telah dibalas oleh Allah. Maka perhatikanlah bagaimana akibat daripada tipu daya mereka, bahawa kami membinasakan mereka dan kaum mereka semuanya. Ya, Allah binasakan. Tengok ya macam mana manusia. Jadi cerita di setiap zaman, di setiap keadaan macam tu. Siapa yang menerahkai Allah? Ini pembalasan Allah Ta'ala di dunia lagi. Cumanya manusia itu tidak sedar bahawa itulah pembalasan yang menimpa mereka di atas kekufuran yang mereka lakukan. Sama ada kufur yang kufur besar ataupun kufur kecil lah. Kan, kufur besar kita tahu bahawa mereka akan kekal dalam neraka jahanam. Kufur kecil juga mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita melihat akan berapa ramai manusia yang berpaling daripada agama Allah. Kan, yang mengaku sebagai seorang Muslim tetapi tidak mahu mengambil agama dia sebagai pegangan, sebagai panduan. Kan, tak mahu. Jadi mana itu juga masuk dalam kategori kufur, tapi kufur itu tidaklah sampai kufur besar. Kan, dia tidak mengingkari, cumanya dia tidak mahu melakukan. Dia bukan mengingkari maksudnya dia tak percaya. Kan, dia tak percaya, dia kata apa nama Al-Quran ni tak relevan pada zaman hari ini, kan. Jadi itu menyebabkan seorang itu boleh jadi kufur besar lah, keluar daripada agama Islam. Berapa ramai manusia hari ini kufur kepada Allah Ta'ala, yang saya sebut sama ada kufur besar ataupun kufur kecil. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendatangkan balasannya sama ada di dunia dan di akhirat tentulah sekali. Adapun di dunia, maknanya bala itu dia ya'ummu. Ya'ummu ni perkataan bahasa Arab, maksudnya meliputi semua orang. Kan? Dalam keadaan hari ini kan kita boleh jadikan macam-macam topik berkenaan dengan ni, maknanya kita boleh kaitkan dengan suasana hari ini kan. Suasana yang dahsyat hari ini kan. Jadi kita terpaksa begitu. Allahu Akbar. Jadi Allah binasakan mereka dan kaum mereka semuanya. Jadi kebinasaan itu menimpa manusia di setiap zaman. Hatta di zaman kita ni pun macam tu juga kan. Peristiwa tsunami, kan? Gempa bumi, ya macam-macam. Berlaku di merata tempat, di merata dunia kan berlaku tadi. Dan sekarang musibah COVID-19 ini meliputi seluruh dunia. Tidak ada yang terkecuali. Mungkin ada sebahagian negara kecil, negara-negara yang jauh tu tidak kenal benda macam ni kan. Yang orang tidak pergi melawat di sana.
Mungkin tak kena macam Afghanistan ke apa kan, mungkin tak kena kot. Gitu. Tapi tak tahulah, cuba Google tengok kena tak mereka ni. Maka itulah rumah-rumah mereka yang runtuh kerana kezaliman mereka. Jadi kita tengok kan, segala malapetaka yang berlaku kan, kalau tak semestinya kita kata kalau zaman kita ni rumah nak kena runtuh dan sebagainya kan. Jadi berlaku macam-macam kan. Ini sebab musibah-musibah yang berlaku ni sebab apa ni? Kalau kita baca news, baca berita, paper ke apa, kita akan melihat macam-macam kan. Banjir lah, kemarau lah, kan. Panas yang melampau lah, kan. Itu berlaku sebab apa tu? Sebab kezaliman kita. Kita menzalimi diri kita sendiri dengan melakukan dosa-dosa dan kita tidak beristighfar kepada Allah Ta'ala. Istighfar. Kan? Kita ni kena selalu beristighfar lah. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mengetahui. Sebab tu Al-Quran cerita tentang sejarah-sejarah umat-umat terdahulu, bagaimana Allah membinasakan mereka. Adakah sengaja Allah binasakan mereka? Tidak. Jawapannya tentu tidak. Allah binasakan mereka, Allah timpakan bala bencana ke atas mereka kerana kekufuran mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi kalau mereka beriman kepada Allah dengan sebenar-benar keimanan, nescaya mereka akan mendapat keamanan, keberkatan. Kan sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran juga. Dalam surah Al-A'raf ayat 96 yang kita selalu duduk baca, selalu duduk ulang kan. Tapi tak ada masalah apa, kita selalu baca dan ulang supaya kita ambil pengajaran. Kita ni manusia ni lupa. Tidak kena diingatkan kita selalu. Kan? Allah kata, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Kalaulah ahli satu perkampungan, satu negeri itu mereka beriman dan mereka bertakwa. Tengok ya. Natijah dia. Konsekuensi dia apa dia? Okay? Allah kata, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Nescaya kami akan bukakan untuk mereka segala keberkatan daripada segala langit dan bumi. Walakin kadzabu, akan tetapi mereka mendustai. Jadi mereka mendustai sama ada dengan lisanul maqal ataupun dengan lisanul hal. Mendustai dengan perkataan mereka ataupun dengan perbuatan mereka mendustai. Kan? Segala perintah Allah Ta'ala, segala perkhabaran daripada Allah Ta'ala apabila mereka mendustai. Fa'akhadnahum bima kadzabu, maka kami ambil mereka, kami tangkap mereka, kami siksa mereka dengan apa yang mereka dustakan itu. Bima kanu yaksibun, dengan apa yang mereka telah usahakan. Jadi apa yang kita usahakan dengan tangan kita ini, sama dia akan mendatangkan keberkatan ataupun dia akan mendatangkan mudarat, keburukan. Jadi semua itu kita kena kembali rujuk, kan? Kena muhasabah diri kita masing-masing. Apa yang telah kita lakukan daripada amalan-amalan tadi. Kalau kita pernah melakukan dosa yang banyak dan sebagainya, kita masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita beristighfar, bertaubat, bertadarru', merendahkan diri kita, menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan kita tidak boleh berasa aman lah, tidak boleh berasa aman daripada ancaman-ancaman Allah. Kita kena sentiasa berasa takut yang amat sangat bahawa kita akan ditimpa musibah, kan, akibat perbuatan sebahagian manusia di kalangan kita, begitu. Dan Allah kata kami selamatkan orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Jadi ayat ini Allah beritahu kami selamatkan orang-orang beriman. Macam mana kita nak beriman dengan ayat ni? Macam mana kita nak menginterpretasikan ayat ini, nak menafsirkan ayat ini ketika akan berlaku satu bencana di satu kawasan, orang soleh pun kena, salafi pun kena, kan, mubtadi'un pun kena, ahli bid'ah pun kena. Kan? Jadi macam mana ayat ni kata? Sedangkan Allah kata, dan kami selamatkan orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Kan, COVID yang menimpa ini bukan dekat orang yang mujrim, bukan dekat orang musyrikin, bukan dekat orang kafir yang kena. Okay? Bahkan sebahagian daripada orang-orang beriman kena, orang-orang soleh, bahkan ada yang meninggal dunia.
Macam Syekh Ali Al-Halabi rahimahullahu ta'ala, Allahumma ghafir lahu warhamhu, ya. Dan apa nama ulama-ulama yang sepertinya meninggal dengan sebab COVID. Tapi di sini Allah Ta'ala kata, dan kami selamatkan orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Jadi macam mana kita nak huraikan ayat ini? Ketika mungkin ada non-Muslim, mungkin dia buka Al-Quran, dia baca ayat ni. Kita nak jawab macam mana? Kan? Kalau siapa boleh tulis jawapan kat tu, saya tak boleh mendengar suara tuan-tuan dan puan-puan kerana sekarang ni kita ada masalah teknikal. Jadi earphone yang ada dekat yang headphone yang kat saya ni maknanya suara dia tak keluar. Tapi saya boleh terima suara. Saya boleh menerima suara sahabat kita, tapi suara saya tak sampai. Jadi siapa-siapa ada jawapan bolehlah tulis jawapan kat situ. Okey. Saya bagi ruang masa untuk siapa-siapa di antara kita yang dia boleh tolong jawab, kan? Sambil-sambil saya baca surah nanti insya-Allah saya akan jawab balik lah, kan? Saya akan jawab balik. Jawapan tu ada insya-Allah. Jawapan tu ada insya-Allah. Cumanya hari ni kita nak bagi semangat sikit rakan-rakan kelas kita. Dan kok lah. Siapa-siapa ada maknanya jawapan yang kita masya-Allah kan try tengoklah jawab kan. Salah tak apa, kan? Baik, jadi maknanya kita kena tahulah sebab yalah nanti kalau mana tahu ada kawan kita non-Muslim kan. Ditanya kita soalan-soalan ni kita tak menjawab, macam mana nak jawab macam mana kan? Saya rasa kalau soalan ditujukan kepada orang yang selain kita lah yang tak pernah belajar kan. Yang tak pernah ikut kelas, tak pernah ramai orang tak belajar ramai. Okay? Jadi agak-agak dia boleh jawab. Memang confirm tak boleh jawab lah. Quran pun dia pun tak pandai baca. Ya, kalau ada semangat sikit mungkin yang baca yang translation kan. Mungkinlah. Gitu. Jadi saya tinggalkan ruang jawapan ini untuk tuan-tuan cuba menjawabnya. InsyaAllah ni kita panggil homework ataupun class work. Okay. Okay. Saya jawab insyaAllah. Jawablah dulu. Tulis je. Nah, saya nak tengok mesej kat ni kalau ada siapa-siapa jawab. Bagi jawapan. Peringkat pun tak apa. Okay. Siapa ingat nak tulis lah. Kejap lagi saya bagi jawapan. Kemudian Allah mengirim bebatuan yang menimpa mereka yang hendak membunuh Nabi Saleh alaihissalam. Hingga mereka semua binasa sebagai siksaan yang disegerakan sebelum mereka mati. Dia, ya. Pada hari Khamis, hari pertama selama masa penantian selama 3 hari, wajah-wajah kaum Thamud berubah pucat pasi. Pucat pasi ni pucat lesi lah. Tepat seperti yang diancamkan Nabi Saleh alaihissalam pada sore harinya, pada petang harinya. Mereka sama-sama meneriakkan satu hari penantian itu telah berlalu. Selanjutnya pada hari kedua selama 3 hari penantian, iaitu hari Jumaat, wajah mereka berubah jadi merah. Ya. Pada sore harinya mereka saling meneriakkan, 2 hari penantian itu telah berlalu. Selanjutnya pada hari ketiga, selama 3 hari yang dinantikan untuk bersenang-senang, iaitu hari Sabtu, wajah mereka berubah jadi hitam. Kemudian pada sore harinya, pada petang harinya, mereka saling berteriakkan. Masa penantian itu sudah berlalu. Pada pagi Ahad, mereka mengenakan kampir, bersiap-siap pakaian, kan? Bersiap-siap untuk duduk menantikan azab siksa dan hukuman apa yang akan menimpa. Mereka tidak tahu akan diperlakukan seperti apa dan dari mana siksaan itu tiba. Tunggu je lah. Tunggu. Kan? Saat matahari terbit, datanglah suara menggemuruh dari langit di atas mereka. Allahu Akbar. Ini siksaan. Bumi yang ada di bawah mereka bergoncang hebat hingga nyawa mereka melayang. Semuanya diam, tidak bergerak. Padahal dia ni orang-orang yang gagah-gagah perkasa, yang kuat-kuat ni. Suasana senyap tanpa suara. Terjadilah ancaman yang disampaikan hingga mereka bergelimpangan di bawah reruntuhan rumah-rumah mereka.
Mereka berubah menjadi bangkai-bangkai tanpa nyawa dan tidak bergerak. Para ahli tafsir menyebutkan tak seorang pun tersisa selain seorang budak wanita lumpuh. Yang budak wanita lumpuh ni hamba lah. Hamba wanita yang lumpuh. Namanya Kalbah bin Salak. Riwayat ni mana riwayat Israeli lah ni. Kita boleh dengar. Ya, tapi kita nak menidak pun tidak. Mengiyakan pun tidak juga. Kan? Israeli dia sebut detail lah. Nama-nama tersebut kan. Sumber lain menyebutkan namanya Zariyah. Ia sangat ingkar dan sangat memusuhi Nabi Saleh. Saat melihat azab menimpa, ia menjulurkan kaki dan berdiri, lalu berlari sekencang mungkin. Kemudian mendatangi salah satu perkampungan Arab dan memberitahukan kejadian yang ia lihat dan siksaan yang menimpa kaumnya. Ia kemudian meminta air minum pada mereka dan setelah minum, ia mati. Itu dia. Ya. Allah berfirman seolah-olah mereka belum pernah tinggal di tempat itu, iaitu mereka seakan-akan belum pernah menempati negeri itu dengan keleluasaan rezeki dan kekayaan. Seolah-olah mereka tak pernah ada di situ, tak pernah hidup. Kan? Dalam surah Hud ayat 68. Kita dah baca dah ni, cuma kita tak ingat ayat dah. Kan? Kita boleh buka balik dalam surah Hud. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Ni. Kan? Ayat 68. Allah sebut. Ingatlah kaum Samud mengingkari Rabb mereka, ingatlah binasalah kaum Samud. Iaitu lisan takdir. Meneriakkan kata-kata ini pada mereka. Kan? Dah binasa dah mereka dan mereka ni dah mati dah. Tengah kena seksa di alam barzakh. Sebelum seksaan yang kekal abadi di alam neraka nanti, alam akhirat nantilah. Kan? Tak ada. Orang kafir ni tak ada hisap lah. Hisap apa benda dia kafir. Kan? Dibangkitkan di akhirat tu, terus dimasukkan dalam neraka. Itu je lah. Orang kafir ni. Baik. Kisah Abu Rijal ni, Regal ni Abu Rijal. Al-Imam Ahmad meriwayatkan daripada Abdul Razak, daripada Ma'mar, daripada Abdullah bin Uthman bin Khusaim, dari Abu Zubair, dari Jabir. Ia mengatakan radhiyallahu anhu, ia mengatakan saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melintasi perkampungan Hijr, ya kan? Kadzabat ashabu Hijril mursalin. Perkampungan Hijr, beliau mengatakan janganlah kalian meminta mukjizat kerana kaum Saleh pernah memintanya. Kan? Dia minta mukjizat kan, tunjukkan bukti kamu sebagai kamu seorang nabi, kalau kamu seorang nabi. Ya. Datang dan pergi dari kawasan ini, yakni unta, kan? Saleh datang dan pergi daripada kawasan ini namun mereka menentang perintah Rabb. Mereka menyembelih unta itu meminum sumur mereka selama sehari. Ya, dan mereka meminum air susunya selama sehari. Kemudian mereka menyembelihnya. Lalu mereka tertimpa suara keras yang menggemuruh. Oh, itu dia. Dengan suara keras ini Allah membinasakan seluruh kaum Samud yang ada di bawah kolong langit ini, di bawah lapisan langit ini. Kecuali seorang di antara mereka yang ada di tanah haram. Di tanah haram Allah, para sahabat bertanya, siapa dia wahai Rasulullah SAW? Dia adalah Abu Rijal. Setelah ia keluar dari tanah haram, ia tertimpa azab seperti yang menimpa kaumnya. Oh, kan? Jadi, hadis ini sesuai dengan syarat Muslim, namun tidak tertera satu pun di dalam Kutubus Sittah, kata Ibnu Katsir. Wallahu a'lam. Abu Rijal lah, Abu Rijal. Abdul Razak juga menuturkan, Ma'mar mengatakan, Ismail bin Umayyah mengabarkan kepadaku bahawa suatu ketika Nabi SAW melintasi di dekat makam Abu Rijal.
Beliau lantas bertanya, tahukah kalian makam siapa ini? Allah dan Rasulnya lebih mengetahui, jawab para sahabat SAW. Beliau menjelaskan ini adalah makam Abu Rijal, seorang kaum Thamud. Seorang daripada kaum Thamud. Dia kafir juga lah. Kan? Dia berada di tanah haram melindunginya dari siksa Allah. Saat ia pergi meninggalkan tanah haram, ia tertimpa azab seperti yang menimpa kaumnya. Lalu dia dimakamkan di sini. Sebatang emas ikut dikubur bersamanya. Para sahabat kemudian turun dari tunggangan lalu segera menggali dengan pedang mencari-cari dan akhirnya mengeluarkan sebatang emas itu. Abdul Razak mengatakan, Ma'mar mengatakan, Zuhri mengatakan, Abu Rijal adalah nenek moyang kabilah Thaqif. Hadis ini dengan sanad ini mursal. Mursal ni apa? Hadis mursal ni macam inilah, cerita dia ringkas, mudah. Saya cerita itu adalah cerita itu bermula daripada Ustaz Afiq. Kemudian Ustaz Aimi berada di tengah-tengah antara saya dengan Ustaz Afiq. Dan saya tak pernah jumpa Ustaz Afiq pun. Tidak pernah jumpa Ustaz Afiq. Jadi saya hanya dapat maklumat daripada Aimi berkenaan apa-apa yang disampaikan oleh Ustaz Afiq. Jadi satu hari saya pun cerita pada orang. Dan Ustaz Afiq kata begini. Ya, sedangkan saya tak pernah jumpa Ustaz Afiq pun. Ya. Jadi maknanya perkhabaran saya ni boleh terima ataupun tak boleh diterima. Kalau ikut perspektif ilmu hadis, maka tak boleh terima lah. Dhaif lah, lemah lah. Kecuali ada yang lain menyokong lah kan. Ada yang lain, riwayat cerita lain datang seorang lagi pula kan. Si fulan dicerita cerita yang sama tapi dia ambil daripada Aimi daripada Ustaz Afiq. Kan? Jadi begitu. Maknanya ayah saya ni dia panggil mursil. Jadi apa yang saya bawa khabar itu dia panggil mursal. Kan? Terputus antara saya dengan Ustaz Afiq. Itu contoh yang boleh faham kan? Itu mursal. Jadi riwayat mursal ni dhaif lah. Dhaif. Baik. Tabi'in dia menjatuhkan sahabat terus sebut Rasulullah SAW. Itu. Ya, hadis ini dengan sanad yang mursal. Kata Ibn Katsir lah. Disebutkan melalui jalur sanad lain yang berhubung, yang terhubung. Nampak? Yang terhubung ni yang muttasil. Okey? Nampak tak? Yang terhubung ni yang muttasil maksudnya berhubung sanad lain, contohnya ada orang saya contohnya Ahmad. Ahmad dia ambil daripada Ustaz Aimi, dia ambil daripada Ustaz Afiq. Jadi jalur dia terhubung, muttasil. Contoh. Seperti disebutkan Muhammad bin Ishaq dalam kitab As-Sirah daripada Ismail bin Umayyah dari Bujair bin Abu Bujair, ia menuturkan, aku mendengar Abdullah bin Umar mengatakan, aku pernah mendengar Rasulullah SAW mengatakan saat kami pergi bersama beliau menuju Taif. Lalu kami melintas di dekat sebuah makam. Ini adalah makam Abu Rijal. Ia adalah nenek moyang orang-orang Thaqif. Ia berasal daripada kaum Thamud. Kerana berada di tanah haram, ia terlindungi dari siksa. Namun saat keluar meninggalkan tanah haram, ia tertimpa siksa seperti yang menimpa kaumnya di tempat ini. Ia kemudian dimakamkan di sini. Tanda-tandanya ia dimakamkan bersama sebatang emas. Jika kalian bongkar makamnya, kalian akan menemuinya bersama mayatnya. Rombongan segera mencari dan akhirnya berhasil mengeluarkan sebatang emas itu. Demikian pula diriwayatkan Abu Dawud dari jalur Muhammad bin Ishaq dengan matan yang sama. Syekh Al-Hafiz Abu Hajjaj Al-Mazi, Al-Mizzi ni, bukan Al-Madhi, Al-Mizzi. Al-Mizzi. Ya. Al-Mizzi ni bapa mentua kepada Al-Zahabi, Imam Al-Zahabi.
Baik. Dia mengatakan hadis ini hasan dan kuat. Al-Mizzi. Saya yakni Ibnu Katsir sampaikan hanya Bujair bin Abu Bujair yang meriwayatkan hadis ini. Ia pun hanya dikenal meriwayatkan hadis ini. Tidak ada yang meriwayatkan hadis ini dari Bujair selain Ismail bin Umayyah. Guru kami menyatakan kemungkinan Bujair keliru jika menyatakan hadis ini marfu' karena hadis ini hanya bersumber dari perkataan Abdullah bin Umar, bersumber daripada kitab-kitab Yahudi. Wallahu a'lam. Nah, ya. Jadi kesimpulan ini kisah ini kisah Israel lah. Saya Ibnu Katsir sampaikan hadis ini dikuatkan oleh riwayat mursal sebelumnya, juga dikuatkan hadis Jabir. Wallahu a'lam. Jadi Ibnu Katsir maksud dia nak katakan hadis ini hasan li ghairihi lah. Sebab disokong oleh hadis yang lain, dia terhimpun. Tapi tidak banyak jalur yang boleh menguatkan dia, boleh mengangkat dia. Sehingga dia jadi derajat hasan li ghairihi. Nabi Saleh dan pengikutnya meninggalkan kampung halaman. Dalam surah Al-A'raf ayat 79. Kita tengok surah Al-A'raf ayat 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. Fatawalla anhum, lalu dia berpaling daripada mereka. Siapa? Nabi Saleh berpaling daripada kaum dia bila dia nasihat kan, dia nasihat. Kan? Dia kata bila dia tak mau dengar nasihat, dia pun katalah kan, fatawalla wa qala ya qaumi, dia kata hai kaumku, laqad ablaghtukum risalat rabbi, kan? Laqad ablaghtukum risalat rabbi, sesungguhnya aku telah menyampaikan kepada kamu risalah Tuhanku. Wa nasahtu lakum, aku telah menasihati kamu. Walakin akan tetapi la tuhibbuna nasihin, kamu semua tidak menyukai orang-orang yang memberi nasihat. Disebut kan? Ini khabar tentang Nabi Saleh alaihi salam. Setelah kaumnya binasa, Saleh berkata kepada mereka sambil berlalu meninggalkan negeri mereka ke tempat lain, wahai kaumku, sungguh aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihati kamu. Iaitu aku sudah bersusah payah memberikan petunjuk pada kalian semampuku. Dan aku berusaha keras untuk itu dengan tutur kata, tindakan dan niat. Aku dah usaha, dah buat, dah habis semua. Tapi maknanya itu yang menjadi pilihan kamu, maka terimalah akibat daripada perbuatan dan kesalahan yang kamu lakukan. Tetapi kamu tidak menyukai orang-orang yang memberi nasihat. Iaitu watak kalian memang enggan menerima dan enggan menginginkan kebenaran. Itulah yang membuat kalian tertimpa siksaan pedih seperti ini. Siksaan yang akan terus menimpa kalian hingga selamanya. Aku sedikit pun tidak memiliki daya upaya untuk menghindarkan kalian daripada azab. Aku hanya berkewajipan menyampaikan risalah dan nasihat. Aku hanya sampaikan. Jadi tugas para Nabi alaihissalam, tugas mereka hanya menyampaikan dan mengajak kaum mereka untuk beriman kepada Allah, kan? Dan tidak menyekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu pun. Jadi bukan tugasnya untuk datang nak seksa orang, nak bukan. Tak, tugas dia hanya sampaikan. Yang tak terima, terpulang pada diri masing-masing dan setiap orang akan mendapat balasan daripada apa yang telah dia kerjakan. Jadi apa yang dia ambil, apa yang dia buat, dia akan terimalah balasan tadi. Baik. Jadi yang akan terus dia kata, siksaan yang akan terus menimpa kalian hingga selamanya, abadan abidin. Ya. Aku sedikit pun tidak memiliki daya upaya untuk menghindarkan kalian daripada siksaan, daripada azab. Aku hanya berkewajipan menyampaikan risalah dan nasihat dan tugas itu sudah aku tunaikan untuk kalian
namun Allah berbuat seperti yang ia kehendaki. Ya, nampak macam mana? Begitulah dia. Jadi dah berlaku dalam takdir Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia golongan yang kafir dan ingkar. Jadi kekufuran dan keingkaran ini berlaku di setiap zaman lah. Macam zaman kita akan pun ialah majoritinya ramainya yang ingkar, yang kafir, yang musyrik kan. Seperti itu juga kata-kata yang disampaikan oleh Nabi SAW kepada jenazah para tokoh kafir Quraisy dalam perang mana? Dalam perang Badar ini. Ya. Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf, Uqbah bin Abi Mu'id. Ya. Ini apa nama pemuka-pemuka Quraisy kan. Mati pada perang Badar itu. Yang mereka itu dilempar, dicampakkan dalam lubang-lubang dalam pergi-pergi buta di Badar. Nabi SAW berdiri di hadapan mereka dengan menunggangi haiwan tunggangan beliau. Beliau memerintahkan untuk segera pulang di akhir malam. Beliau kemudian mengatakan, wahai semua yang ada di sumur. Mana Nabi pergi ke sumur itu, pergi buta itu. Apakah kalian mendapatkan ancaman Rabb kalian benar adanya? Sungguh aku mendapatkan janji yang disampaikan pada aku benar adanya. Di antara kata-kata yang beliau sampaikan, seburuk-buruk kaum seorang Nabi adalah kalian. Ini atas sikap kalian terhadap Nabi kalian. Kalian mendustakan aku dan justru orang lain yang mempercayaiku. Ya, kaum kerabat dia tak terima dia. Siapa yang terima dia? Itu golongan Al-Ansar, penduduk Madinah yang menerimanya. Ya. Kalian mengusirku dan justru orang lain memberiku tempat bernaung. Kalian memerangiku dan justru orang lain yang membela aku. Maka seburuk-buruk kaum seorang Nabi adalah kalian ini. Atas sikap kalian terhadap Nabi kalian. Umar radhiyallahu anhu berkata pada beliau sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, kau berbicara dengan kaum-kaum yang sudah menjadi bangkai. Beliau menyahut, demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Kalian tidak lebih mendengar kata-kata yang ucapkan melebihi mereka. Hanya saja mereka tidak bisa menjawab. Maksudnya mereka ni lagi dengar, detail lagi dengar dengan jelas dan terang apa yang aku cakapkan. Lebih daripada kamu dengar apa yang aku cakap ni. Mereka lagi dengar, kata Nabi SAW. Jadi Allah Ta'ala maknanya campakkan kepada mereka pendengaran, tapi mereka tak boleh nak jawab. Okey. Hadis ni tidak boleh dijadikan sebagai dalil. Untuk apa? Untuk kita menyatakan bahawa orang mati boleh mendengar. Oh, nanti orang akan, apa sebab pula tak boleh? Ya. Hadis ini adalah khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita kata khusus untuk Nabi sallallahu? Yang pertamanya, soalan Umar radhiyallahu anhu kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, kau bercakap dengan orang yang mati dan tidak boleh berbicara, tak boleh mendengar. Ya. Jadi itu yang keyakinan, ilmu yang telah diajarkan kepada para sahabat bahawa orang mati tak boleh dengar. Tidak, takkan Umar nak pergi tanya Rasulullah, ya Rasulullah, mesti bercakap. Takkan Umar pandai-pandai nak cakap. Takkan Umar pandai-pandai nak pergi cakap suatu ilmu yang dia tidak tahu. Kan? Yang mana asal pengetahuan Umar radhiyallahu anhu bahawa orang mati tak boleh dengar. Betul. Jadi mana sebab tu dia tanya Nabi, ya Rasulullah, kau cakap dengan orang yang tak boleh dengar, tak boleh cakap kan? Dia yang pertama. Yang keduanya itu adalah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan kepada Nabi, ya kan? Jadi Nabi buat apa yang Nabi diperintahkan oleh Allah Taala untuk melakukannya, tak kisahlah buat apa pun Allah Taala perintah Nabi buat. Wa may yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tak bercakap ikut hawa nafsu dan Nabi buat apa yang telah diwahyukan kepadanya. Itu satu hujah. Baik, hujah yang seterusnya, hujah yang kedua, kenapa kita kata orang orang yang mati tak boleh mendengar? Para sahabat radhiyallahu taala anhum. Yang setelah Nabi SAW wafat ataupun siapa-siapa yang telah wafat, tak ada satu nas pun mereka pergi berbicara, pergi sembang dengan orang yang dah mati. Pergi sembang, pergi cerita kat apa-apa benda dekat orang yang dah mati.
Tak ada pun. Ya, hatta kepada Rasulullah SAW. Habis tu ada di sana ada dalil yang menyatakan bahawa kalau ada umat Nabi SAW yang berselawat ke atas Nabi dan beri salam ke atas Nabi, Allah Ta'ala akan sampaikan selawat dan salam kepada Rasulullah SAW tu macam mana? Rasulullah akan menjawab. Ya. Jadi maknanya, adakah kita bagi salam direct tu Nabi dengar direct? Dan disebut kata Allah yang sampaikan kepada Nabi SAW. Ya. Jadi itu maknanya. Itu kalau dari sudut logik lah. Dari sudut logik kita panggil apa yang kita alami sekarang waktu tidur. Sebab tidur itu adalah akhul maut. Tidur itu adalah saudara bagi kematian. Jadi bila kita tidur ni kita boleh dengar tak siapa-siapa cakap. Kecuali orang yang tidur ayam lah. Tidur ayam ni antara tidur dengan tak tidur atau boleh pura-pura tidur. Itu tak masuk buku lah. Maksud orang yang tidur dengan tidur yang nyenyak. Kita boleh tahu tak apa yang berlaku di sekeliling kita. Kan? Tak tahu. Gitu. Itu maksud kita dalam keadaan mati yang kecil tu. Bukan mati besar. Gitu. Cumanya beza mati besar ni maknanya mati betul ni dia berada di alam yang lain lah. Yang Allah Ta'ala hanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui macam mana kaifiat dia, kerana itu adalah kehendak dan ketentuan dia. Jelas ya? Boleh. Itu. Baik. Menurut salah satu sumber, Saleh pindah ke tanah haram dan tinggal di sana hingga wafat alaihissalam. Al-Imam Ahmad menuturkan, Waqi' bercerita kepada kami, Zam'ah bin Saleh bercerita kepada kami dari Salamah bin Wahram, dari Ikrimah, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ia menuturkan, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melintas di lembah Usfan bil ain, Usfan ataupun Usfan saat menunaikan haji. Ya. Beliau bertanya, wahai Abu Bakar, lembah apa ini? Lembah Usfan. Jawab Abu Bakar radhiyallahu anhu. Beliau kemudian bersabda, SAW, sungguh lembah ini pernah dilalui Hud dan Saleh dengan mengendarai unta jantan milik mereka. Tali kekang mereka sabut, sarung mereka mantil ni kain ni lah, kain tenunan kan. Maksud dia kain ni macam ni, kain macam kita kain ihram kita pakai tu, mantil ni macam selendang yang kain yang tak berjahit tu kan. Dan pakaian mereka adalah kain bergaris, yang ni putih hitam berbelang lah. Mereka berkunjung ke Baitul Atiq untuk menunaikan ibadah haji. Ini dalam riwayat Ahmad. Sanad hadis ini hasan. Sudah disebutkan sebelumnya dalam kisah Nabi Nuh AS daripada riwayat Tabrani. Riwayat Tabrani menyebut Nabi Nuh, Hud dan Ibrahim alaihimus salatu wassalamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Baik. Imam Ahmad menuturkan, Amrul Samad bercerita kepada kami, Sakhar bin Juwairiyah bercerita kepada kami, dari Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ia menuturkan, saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pasukan singgah di Tabuk, beliau singgah di Hijr, di dekat rumah-rumah kaum Thamud. Orang-orang mengambil air daripada sumur-sumur yang dulu digunakan oleh kaum Thamud. Dengan air itu mereka membuat adunan. Adunan ni apa dia? Uli roti. Duh. Ambil tepung. Kan kita nak buat roti ni kita kena buatkan roti itu sebagai duh dulu. Tepung tu kan. Baru jadi roti. Jadi air itu dipergunakan untuk membuat duh lah. Duh. Roti. Kemudian mereka pun memasang tungku. Tungku ni batu lah. Ambil batu buat dapur nak masak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian memerintahkan untuk menuangkan seluruh tungku
dan memberikan adonan-adonan tersebut untuk unta. Ya. Baik. Sampai dekat ayat ni kan. Tengok ya. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak bagi tahu awal-awal. Tak begitu awal lagi supaya sahabat tak payahlah nak membazir kan. Tak ni tak membazir pun, dia bagi makan unta ke tu. Jadi supaya sahabat-sahabat dia pun buat roti tu untuk makan dia lah, untuk makanan dia. Tak kira lah lunch ke dinner ke apa ke. Ya. Jadi kenapa Rasulullah SAW tak bagi tahu tadi lagi? Kenapa sekarang baru bagi tahu? Bila dia dah siap dah buat uli, buat roti tepung dah kan, cakap nak bakar je lagi, dah bakar tak ada pasang tungku dah. Kan? Dah apa nama? Kan nak siap nak bakar lah roti tu. Lepas tu Rasulullah SAW suruh tuangkan semua tadi. Dan duh adonan roti tadi disuruh diberi pada unta. Jawapan dia. Siapa tahu? Ada dua soalan. Ada dua soalan. Tak tahu. Sekali kita jawab. Kan? Cuba fikir jawapan dia. Kan? Cuba fikirlah jawapan dia tadi. Sekali saya akan rungkaikan lah insyaAllah ta'ala. Kan? Di hujung-hujung kelas ni insyaAllah tadi kita akan jawab tentang dua soalan yang kita ini latihan kita kan. Okey, ini soalan yang kedua lah untuk kita uraikan jawapan dia. Tak perlu panjang-panjang, pendek-pendek pun. Tak ada siapa pun tulis lagi jawapan. Tak sempat ya nak mendengar, kalau tulis tak mendengar pula ya. Tak apa. Okey, nanti saya jawab dua soalan tu insyaAllah saya jawab lagi. Soalan yang pertama tadi ingat tak soalan apa? Silap dah lupa dah kot soalan pertama tu. Okey. Saya pun hampir lupa dah. Ingat saya pun tak ingat jawapan dia. Ya? Allahu'alam. Baik, setelah itu beliau berlalu hingga singgah di sumur yang dulu unta Nabi Saleh alaihissalam biasa meminum di sana. Beliau melarang memasuki tempat-tempat suatu kaum yang pernah tertimpa siksaan. Nampak tak? Jadi hari ni orang berpusu-pusu pergi melawat kan? Orang pergi melawat tempat macam tu kan? Tempat kaum Nabi Lut, kan? Tempat-tempat Petra ni kan? Orang pergi melawat hari ni untuk ambil pengajaran. Sedangkan Nabi SAW melarang kan, memasuki tempat-tempat suatu kaum yang pernah tertimpa siksaan. Beliau berkata, sungguh aku khawatir jika kalian tertimpa azab seperti yang pernah menimpa mereka. Allah Akbar, Nabi ni begitu nak jaga umat dia kan. Untuk itu jangan memasuki tempat-tempat mereka. Jangan pergi. Nabi bimbang. Sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ahmad juga menuturkan. Affan bercerita kepada kami, Abdul Aziz bin Muslim bercerita kepada kami, Abdullah bin Dinar bercerita kepada kami, ya. Dari Abdullah bin Umar dia menuturkan Rasulullah SAW berkata saat berada di perkampungan Hijr, janganlah kalian memasuki tempat-tempat mereka yang pernah tertimpa azab itu kecuali dengan menangis. Boleh pergi, syarat dia menangis. Syarat dia kena menangis. Nangis sebab takut kena azab Allah. Jika kalian tidak menangis, janganlah memasuki tempat-tempat mereka agar kalian tidak tertimpa azab seperti yang pernah menimpa mereka. Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis dalam kitab Sahihain dengan sanad yang berbeza. Riwayat lain menyebutkan saat Nabi SAW melintasi kediaman kaum Samud, beliau menutupi kepala dan mempercepat laju kenderaan. Beliau melarang memasuki tempat-tempat mereka kecuali dengan menangis. Riwayat lain menyebutkan, jika kalian tidak menangis maka pura-puralah menangis. Aku khawatir kalian tertimpa azab seperti yang pernah menimpa mereka. Al-Imam Ahmad menuturkan, Yazid bin Harun bercerita kepada kami, Mas'udi bercerita kepada kami daripada Ismail bin Awsat, dari Muhammad bin Abu Kafsyah Al-Ambari, dari ayahnya Amr bin Sa'ad. Sumber lain menyebut Amir bin Sa'ad ia menuturkan saat perang Tabuk para pasukan memasuki tempat-tempat penduduk Hijr.
Hal itu terdengar Nabi SAW lalu beliau menyampaikan di tengah-tengah pasukan solat berjamaah. Ini as-salatu jami'ah. Nabi SAW bila Nabi nak sampaikan sesuatu yang penting, kalau penting Nabi akan kata solat, as-salatu jami'ah. Semayang tetap ramai-ramai sini. Berkumpul untuk solat. Amru atau Amir bin Sa'id meneruskan, aku kemudian menghampiri Nabi SAW yang pernah memegangi unta, yang tengah memegangi unta. Beliau mengatakan, janganlah kalian memasuki tempat-tempat suatu kaum yang dimurkai Allah. Seorang kemudian berkata kepada beliau, kita heran pada mereka, wahai Rasulullah. Beliau menyahut, maukah kalian aku beritahukan yang lebih menghairankan lagi? Seseorang di antara kalian menceritakan kejadian sebelum kalian dan apa yang akan terjadi setelah kalian. Maka bersikaplah istiqamah dan titilah kebenaran, kerana Allah sedikit pun tidak mempedulikan kalian jika berkehendak menyiksa kalian. Allah tak akan heranlah kalau kalian, kalau Allah nak siksa, Allah siksa je lah. Dan kalau akan muncul satu kaum yang sama sekali tidak bisa menolak siksa apapun dari diri mereka. Sanad ini hanya saja tidak ditakhrij Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Gitu. Baik, tengok masa dah 10 minit. Saya ingat kembali tadi pada soalan tadi kan. Soalan yang pertama tadi, jawapan dia, dan kami selamatkan orang-orang yang beriman, muka surat 208. Surat 208 kan, ayat Quran tu, dan kami selamatkan orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Tapi di sana ada orang-orang beriman yang terkena pada mereka azab juga kan. Masa macam kita tsunami, gempa bumi di Palu, semua COVID-19, orang beriman soleh kena. Pasal apa? Pasal kena daripada itu adalah kebaikan untuk mereka. Itu jawapannya. Kan? Kena itu kebaikan. Apa kebaikan? Kebaikan dia untuk mencuci dosa mereka dan mengangkat darjat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jawapan dia senang aja. Kan? Jawapan dia senang. Itulah jawapan dia. Allah nak angkat darjat, Allah nak cuci dosa. Orang beriman kena musibah kan, sebab Nabi kita ajaban li amrin mu'min inna amrahu kullahu khair. Sungguh pelik urusan beriman. Orang beriman sungguh seluruh urusannya itu baik kan. Dia dapat kebaikan, dia bersyukur, dia baik untuk dia. Dia kena musibah, dia bersyukur, dia bersabar, maka itu baik untuk dia kan. Itu jawapan dia. Soalan yang kedua, tadi jawapan dia. Soalan yang kedua tadi apa dia? Kita tanya, kenapa Rasulullah SAW suruh buang segala makanan tadi? Kenapa Rasulullah tak beritahu awal-awal supaya jangan diadun makanan ni kan, begitu. Jadi jawapan dia, kerana wahyu ni datang tak tentulah kan. Jadi maknanya wahyu datang tak tentu. Dan Nabi SAW ni kita tahu bahawa Nabi tak bercakap ikut hawa nafsu dan tidak buat perkara-perkara itu ikut kehendak diri dia sendiri. Semua yang dilakukan oleh Nabi SAW itu berpandukan dengan wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perkhabaran Nabi dan perintah Nabi kepada para sahabat itu adalah wahyu. Maka wahyu datang ketika itu, kan? Maka waktu itu juga Nabi SAW memerintahkan sahabat-sahabat supaya jangan makan makanan tersebut. Itu jawapan dia. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah jawapannya. Okey, setakat ni ada siapa-siapa nak tulis soalan kat sini? Nak cakap? Saya tak dengar. Saya tak boleh dengar cakap sebab mikrofon tak ada. Itulah dia. Boleh tulis ya. Ringkas. Kalau ada soalan, tak ada soalan tak apa. Ataupun tak ada dalam kelas ke. Ada dalam kelas ya. Kadang-kadang mungkin kita, masya-Allah. Tak ada insya-Allah. Okey, masya-Allah. Tak ada, kita berhentilah di sini dulu. Sambung lagi lah insya-Allah. Alhamdulillah. Ini tak apa nak sedap badan sebab semalam dos yang kedua di sini. Nak angkat tangan pun rasa macam dia lenguh sikit. Kan? Semalam alhamdulillah lah dah ambil dos yang kedua vaksin. Semoga Allah Taala beri kesihatan yang baik kepada kita semua lah. Allah selamatkan kita daripada musibah COVID-19 ini kan. Dan segala musibah-musibah yang lain. Allah jauhkan kita kan. Dan Allah selamatkan kita di dunia juga di akhirat lah. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.